Assalamualaikum dan salam hormat. Bertemu lagi dalam MG Flash 30 September bersama saya, Rosnani Nasih. Kita ke berita utama. Sebagai menteri, apa sahaja yang kita buat akan dikritik. Jadi tidak mengapa saya bersabar nak kecam, nak marah, itu tidak mengapa. Saya boleh terima. Itu kenyataan balas Menteri Pengangkutan Anthony Lok berikutan kritikan terhadapnya berhubung kenyataan bayi maut tercampak kerana tidak menggunakan kerusi keselamatan dalam kemalangan baru-baru ini. Menurut Anthony, dia akan kekal dengan pendirian untuk terus mengingatkan rakyat mengenai kepentingan kerusi keselamatan kanak-kanak CRS tegasnya pihak terbabit boleh mengkritik dan mengecam tetapi dia merayu jika ada kanak-kanak di dalam kereta pengguna seharusnya memasang CRS demi keselamatan kanak-kanak. Kementerian Pengangkutan katanya akan mempergiatkan kempen kesedaran penggunaan CRS berikutan kemalangan di plaza tol Bukit Kajang yang menyebabkan seorang bayi berusia setahun maut selepas tercampak keluar dari kenderaan. Semalam Anthony dilaporkan memaklumkan bahawa hasil siasatan awal pihak berkuasa mendapati bayi berusia setahun yang maut akibat kemalangan di Plaza Tol itu tidak diletakkan dalam CRS ketika kejadian. Beliau dipetik berkata berikutan ketiadaan penggunaan CRS, bayi itu tercampak keluar dari kenderaan dan tersepit sebelum disahkan meninggal dunia di lokasi. Bagaimanapun kenyataan itu mengundang kritikan pengguna selepas seolah-olah mengabaikan punca sebenar kemalangan yang turut membabitkan sebuah lori. Seorang pemandu kereta maut selepas tersepit di bawah trailer dan tujuh lagi cedera dalam nahas di jalan Keluang Batu Pahat di hadapan Masjid Sabak Uni, Batu Pahat, Johor. Dalam kejadian pukul 10.06 pagi hari ini, sebuah trailer dipercayai terbabas sebelum merempuh sebuah lori Isuzu, lori Haikom, Honda HRV, dua Perodua Asia dan Perodua Viva. Komander Operasi Balai Bomba dan Penyelamat Air Hitam, Pegawai Bomba Hafizul Azrin berkata, seramai 14 anggota dibantu kekuatan 2 jentera fire rescue tender dan 3 unit rapid intervention motorcycle dihantar ke tempat kejadian. Sebaik pasukan tiba di lokasi, seorang mangsa yang berada dalam sebuah kereta didapati tersepit di bawah Perodua Viva dan mangsa berjaya dikeluarkan selepas bantuan kren digunakan untuk mengangkat trailer terbabit sebelum anggota bomba menggunakan peralatan khas. Mangsa seorang lelaki warga asing disahkan meninggal dunia oleh pegawai perubatan dan diserahkan kepada pihak polis untuk tindakan lanjut. Mangsa yang cedera adalah tiga dalam lori Isuzu, seorang dalam lori Haikom dan tiga dalam Honda HR-V yang semuanya dewasa sebelum dirujuk ke hospital untuk mendapatkan rawatan. Sementara itu Ketua Polis Daerah Batu Pahat, Assistant Commissioner Syahrul Anwar Musyaddad Abdullah Sani mengesahkan kejadian dan kes masih dalam siasatan. Tindakan menolak secara total kedatangan Presiden Amerika Syarikat Donald Trump bertentangan dengan prinsip Hiz Al-Aman iaitu memelihara keamanan dan makasid Al-Amran iaitu pembangunan tamadun dalam makasid syariah. Mufti Wilayah Persekutuan Ahmad Fawaz Fazil berkata, tindakan ekstrim atau boykot secara mutlak bukan sahaja mencalar reputasi Malaysia tetapi juga membuka ruang terhadap sekatan ekonomi, tekanan diplomatik atau pembalasan dasar dari Amerika Syarikat. Jelas Ahmad Fauzan menerima kunjungan Trump bukan bermaksud merestui dasar luar AS tetapi memanfaatkan platform diplomatik untuk menyampaikan pendirian Malaysia terhadap isu Palestin di hadapan pemimpin dunia. Ini kerana Malaysia amat konsisten dalam menzahirkan solidariti terhadap Palestin melalui diplomasi antarabangsa, kenyataan kerajaan dan bantuan kemanusiaan. Tambah beliau kedatangan Trump ke Malaysia harus dinilai secara holistik dan berasaskan prinsip syariah serta maslahat ummah. Tegasnya penolakan mutlak atas dasar emosi tidak menjamin kebaikan malah boleh menambah risiko kepada negara dan umat Islam. Sebaliknya menerima kunjungan Trump dengan syarat kawalan dan niat diplomatik yang wajar membuka peluang memperkukuh hubungan antarabangsa, menarik pelaburan dan memberi ruang kepada Malaysia menyatakan pendirian tegas terhadap Palestin. Ahmad Fawaz berkata kerajaan perlu membentuk dasar diplomatik yang seimbang, matang dan berpandukan syariah sekaligus menzahirkan solidariti Malaysia terhadap umat Islam Palestin yang mendesak Amerika Syarikat untuk menghentikan sokongan terhadap kezaliman Israel. Sebenarnya sidang kemuncak ASEAN ke-47 pada Oktober ini, seramai 10,492 anggota polis di Raja Malaysia PDRM dan 3,000 anggota Jabatan Immigration JIM akan ditugaskan di pintu masuk negara. Ia bagi memastikan kesiapsiagaan keselamatan di tahap tertinggi agar kelancaran sidang kemuncak yang dijangka dihadiri pemimpin utama dunia antaranya Presiden Amerika Syarikat Donald Trump itu berlangsung seperti dirancang. Memetik bernama Menteri Dalam Negeri Datuk Seri Saifuddin Nasution Ismail berkata, buat masa ini beliau telah diberikan taklimat oleh Jim untuk pastikan kelancaran. Selain persiapan rapi menerusi enam modul latihan termasuk menghantar anggota menjalani kursus di Institut Tadbiran Awam Negara. Beliau berkata pihaknya menyediakan beberapa laluan di pintu masuk utama bagi memastikan kelancaran pergerakan delegasi dan pemimpin yang akan menyertai acara terbesar negara itu. Sidang Kemuncak ASEAN ke-47 yang berlangsung di Kuala Lumpur bakal menghimpunkan pemimpin dunia termasuk dari Amerika Syarikat, China, India, Australia, Kanada, Brazil, Afrika Selatan, Jepun, Korea serta negara anggota ASEAN. Agensi Kawalan dan Perlindungan Sempadan AKPS akan mengambil alih tugas Jabatan Kastam di Raja Malaysia JKDM bagi pemeriksaan pintu masuk sempadan negara. Ketua Pengarah JKDM Dato' Anis Rizana Muhammad Zainuddin berkata, langkah itu adalah sebahagian daripada inisiatif kerajaan memperkukuh kawalan keselamatan dan penguatkuasaan di sempadan. Menurut Anis Rizana, dengan pengambil alihan itu, AKPS bertanggungjawab melaksanakan pemeriksaan terhadap pergerakan individu, kenderaan serta barangan dagangan di semua pintu masuk sempadan negara. JKDM pula katanya akan terus kekal sebagai agensi pemungut cukai tidak langsung utama negara di semua pintu masuk darat, laut dan udara dengan memberi tumpuan kepada fungsi teras iaitu penaksiran serta kutipan cukai. Beliau dalam kenyataan berkata langkah itu membabitkan 1,053 waran perjawatan pegawai JKDM dipindahkan kepada AKPS. Fasa pertama pelaksanaan bermula pada 1 Januari lalu di Rantau Panjang, Kelantan melibatkan 8 pegawai JKDM yang dipindahkan ke AKPS. Fasa kedua melibatkan 21 pintu masuk tambahan dengan perpindahan seramai 1,045 pegawai pada 1 Oktober 2025. Pengukuhan peranan AKPS jelas beliau diyakini mampu memperkukuh usaha membantras penyeludupan serta jenayah rentas sempadan serta menjamin keselamatan rakyat dan memelihara kedaulatan negara. Lembaga disiplin bersatu memberi amaran akan memecat ahli yang merosakkan imej parti itu. Tindakan tegas juga akan diambil terhadap individu didapati bersalah melanggar disiplin membabitkan kenyataan mutakhir yang melibatkan beberapa ahli parti. Menurutnya sebagai sebuah institusi yang dipertanggungjawabkan untuk menjaga disiplin, integrasi dan tata tertib organisasi, pihaknya menegaskan setiap pelanggaran disiplin dan peraturan parti akan ditangani tanpa kompromi. Sehubungan itu, Lembaga Disiplin Bersatu akan bersidang dalam masa terdekat bagi meneliti semua laporan serta aduan yang telah dikemukakan. Jelasnya ahli yang telah dirujuk kepada Lembaga Disiplin akan dipanggil untuk menghadiri prosiding secara rasmi bagi memberikan penjelasan serta membela diri mengikut peraturan ditetapkan. Katanya proses akan dijalankan dengan telus adil dan berlandaskan perlembagaan parti. Sebelum ini beberapa pemimpin bersatu termasuk 10 ahli Dewan Undangan Negeri di Selangor menggesa parti itu memecat ahli majlis tertinggi parti itu Datuk Wan Saiful Wanjan. Ia berikutan kenyataan media yang dikeluarkan Wan Saiful semalam antara lain mendakwa Datuk Seri Azmin Ali tidak layak untuk menjadi pemimpin bersatu selagi kontroversi berhubung video tular yang didakwa membabitkan dirinya pada 2019 belum diselesaikan. Dia turut mendakwa setiausaha agung bersatu itu mengugut beberapa ketua bahagian berhubung isu akuan bersumpah SD membabitkan kedudukan Tan Sri Muhyiddin Yassin sebagai presiden parti. Chocolate kunafa dengan rasa dan bahan premium di Chox by The Dapo Story tampil lebih mewah dengan pek baru yang lebih eksklusif. Simbolik pengenalan produk terbaru itu dibuat menerusi jualan atas talian malam tadi secara langsung bersama dutanya Dahlia Rizal dan hos bersama Imran Akil yang juga suaminya. Tampil dengan lima perisa, baklava, bueno, pistachio, tiramisu dan cranberry rose. Pelancaran pek baharu diadakan bersama satu lagi buah tangan di Chox Didatangkan dengan lapan kiub di dalam satu bekas. Kiub ini lebih tebal daripada bar dan sangat sesuai dijadikan sebagai oleh-oleh atau hadiah pada hari-hari istimewa kerana bungkusannya yang sangat eksklusif. I'm actually surprised that ramai sangat puji our packaging, packaging baru kita, quality baru kita. So overall, I'm just happy for our launching malam ni. Okay, harapan saya untuk brand D Chalks by The Dapur Story ni mengembang, sekembang-kembangnya dengan um, dengan berjaya nya, kembang dengan baik, and kembang dengan um, positively. D-Chalks menawarkan coklat Kunafa versi tempatan yang lebih mudah didapati selain harga yang mampu milik. Sementara itu, pengurusan The Dapo Story berkata tujuan utama D-Chalks adalah untuk memberikan pengalaman Kunafa Crunch yang memuaskan hati dengan jaminan kualiti dan kesegaran yang tinggi. Produk homemade milik 100% Bumi Putra ini sesuai untuk dinikmati pada bila-bila masa dan ia boleh didapati dengan mudah di platform jualan atas talian TikTok dan Shopee. Dengan itu sekian dahulu MG Flashboard. Masa ini teruskan bersama kami untuk mengikuti perkembangan terkini dari masa ke masa hanya di platform media sosial di Malaysia Gazette, Facebook, X, TikTok, Instagram dan YouTube atau melalui portal di www.malaysiagazette.com. Terima kasih. Assalamualaikum.